common sense. Tolong tanamkan sifat common sense ni. Apa yang saya masukkan ni ialah, kalau kita nak tegur siapa-siapa, mungkin dia ada buat apa-apa yang tak betul ke, tersilap apa-apa ke yang anda dapat detect, tolong jangan tegur dia depan orang lain. You ni tak tahu ke nak buat benda ni? Jangan. Jagalah air muka semua orang, tak kisah siapa-siapa pun dia. Jangan cuba nak jatuhkan maruah orang. Apalah yang kita akan dapat dengan jatuhkan maruah orang. Kalau kita nak tegur, kita panggil dia pergi kat satu tempat, ataupun kita wasabi dia ke, message dia ke, call dia ke, antara apa-apa cara sekalipun. Tapi biarlah anda dengan orang berkenaan saja berdua. Jangan sampai orang luar tahu yang maksud saya yang dia dah buat kesilapan tersebut. Janganlah jatuhkan air muka dia. Contohnya kalau dia ada buat benda tu tak kena ke, anda panggil dia, cakap, you patutnya buat macam ni dah salah ni, tak betul ni, saya dapat check ni, you betulkan balik. Why nak guna cara macam tu? Kenapa anda rasa best sangat ke kalau tegur, you ni tak tahu nak buat kerja ke? Habis orang lain semua pun dia tengok. Kenapa anda rasa, wow, best sangat ke dengan environment yang macam tu? Sebab anda boleh ada kuasa untuk tegur orang sesuka hati, anda boleh buat macam tu. No, anda takkan ada di level tu sampai bila-bila. Ingat tu saja, okay? Kalau kita nak tegur orang, kita panggil dia pergi ke satu tempat di mana anda dengan dia saja yang akan dapat dengar conversation tu. Okay, tegur dia dengan cara baik. Oh, patutnya you kena buat macam ni, kena buat macam ni. Ini dah salah ni, tak betul ni. Cepat betulkan balik. Daripada anda nak jerit-jerit dia, apalah, angkat tangan tinggi-tinggi sampai ke bumbung. Apalah sangat dengan cara yang macam tu. Cara macam tu ialah benda yang tak profesional. Tak adalah apa yang perlu kita nak tengok yang besar sangat kalau anda boleh act macam tu. Tak ada yang besar pun. Semua orang tengok anda kecil sangat. Tahu? Kita kalau makin kita tinggi, kita makin tunduk. Macam padi. Macam padi. Makin berisi, makin menunduk. Okay, jadilah seperti padi.